What's up guys, assalamualaikum. Jadi saya akan membuat gameplay untuk mereview player-player yang baru saya dapat, iaitu 3 orang. Okay, Bruno Fernandes, Kyle Walker dan juga siapa Muhammad ni? Martinez. Okay, 3 orang saja. Alright. So main dekat mana? Main dekat division lah saya rasa, dekat event yang lain-lain tu. Yang online tak silap saya ada syarat. Tak bebas saya rasa. So untuk komputer bebas lah, tak payahlah main kat sini je lah saya rasa. Bebas eh? So saya division 8 geng eh, dah lama tak main. So dah satu game main, kalah duk. Walaupun division 8 eh, apa? Kita main. Sebab lama tak main dah. Benda esok dah reset eh? Tak apa. Oh relax je. Okay, dah dapat apa dia? 4 bar eh. Okay lah jalan. Okay tu, nak dapat 5 bar tak awal, susah. Saya tengok orang lain okey je dapat 5 bar duk, full bar. Saya 4 bar duk paling tinggi setakat ni. Pernah tak dulu dapat 5 bar. Sekarang tak tahu duk. Adakah saya connect wifi saya terlalu jauh? Tak apa. Okey. No, Osimhen merah. Hernandez oren. Tak serius. Okey. Jadi opponent okey, 3-4-3. Ni custom formation ke memang dah ada ni eh? Macam custom ni. Eh, tak apa. Right. Player dia pun agak padu-padu juga, geng. Okay. Mantap mantu juga. Alright. Okay, let's go lah. Let's go, Jess. Let's go. Okay, geng. Saya lupa nak bagi tahu yang mana belum subscribe. Jangan lupa untuk subscribe. Like and share, geng. Minta tolong, geng. Eh. Kasih subscribe. Okay. Zavi dia punya manager. Eh. Zavi pushin game lah, saya rasa. Okay. Come on. It is the perfect backdrop for the players to walk out to. And we have in front of us this gloriously imposing arena. Nope. Oh, kalau lah keeper dia tak dapat. Tapi saya rasa boleh sampai dekat Mbappe tu. Kemungkinan lah. Okay, tak apa. Son. Nope. Oh. Son, one more. Oh, dua kali Son. Tak apa, nice try. Kau kenapa ni? Apa yang pasal kamu tak ambil bola? Sudah aku bilang ambil. Kok dibiarkan bos? Ya ampun. No, lambat nak turning. Berat juga eh David ni. Uyo. Bayu. Oi, ala Kimmich. Kyle Walker, kau laju kot Kyle Walker. Oi, Beckham tu bos. Geraklah cepatlah. Oh, keeper dia keluar. Ederson kan batuklah. Dia sepadu kan, serius. Aduh, offside ke? Oh, baik. First goal. Mantap. Fun. Ui, jauh-jauh pun boleh goal eh. Baik eh. Come on. Jangan hilang bola lagi. Oh, risau aku. Bola patutnya boleh ambil geng eh. Dia tak ambil bola tu. Ish. Alamak, saya ingat dia nak ambil depan. Tu yang saya potong belakang. Lah, konor juga. Tak serius. Come on. Jangan lambat. Relax. Okay. Oh, kosong. Right. Aduh, Beckham. Hai, dia dah body dia pun masih gentle lagi eh.
Fon, tolong support Fon. Baiklah. Bola dulu dia. Aduh, dia. Ah, seorang. Ah, saya tak tahulah siapa bawa pegang bola ni tadi. Come on. Woi, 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 woi. Relax, relax, relax. Oh, yo, bahaya. Jawaker naik. Lambatlah Jawaker. Orang tu dah make, dah nak ni, ni apa panggil? Marking barulah kau dah cari tempat kosong. Hai. Lambat. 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 Okay, tak apa, tak apa. First half 1-0, geng. Mantap. Alright. Woi, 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 bahaya tu. Aduh, oh, saya nak fall tu sebenarnya, geng. Tu yang buat acah-acah. Dia dapat bola, last lah tak dapat bolanya. Come on, dia menjelis. Okay, relax. Allah, saya salah pasir, geng. Allah Akbar, saya nak bagi Bruno. Kenapa eh dia passing macam itu ah? Teruknya. Okey. Relax. Tengah kosong. Okey. Allah, ada juga. Okey, Baker minta bola. Ah, oh, okey. Nice, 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 nice. Bruno. Spading. No. Oh, nice, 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 nice. Tak apa Bruno, relax, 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 relax. Relax, relax, relax. Aku yang salah. Aduh, ingat. Oh, lepas, lepas, lepas. Ingat. Tak lepas dia. Eh, dapat lagi. Alamak, eh. Sayang ni. Oh, dia banyak main antara jauh, geng, eh. Baik, eh. Oh, baik kan Walker. Oh. Allah mak. Allah mak. Jawaker lagi sekali. Oh, baik tu. Jawaker lagi ketiga. Baik tu. Oh, dia defend memang baik, geng. Speed dia tak ada ubat juga. Baik minat dia pada PES Mobile 2019 lagi, geng. Serius, serius. Oi, bahaya ni kena-kena ni. Baiklah dengan Selo. Hei, hei. La ilaha illallah. Orang nak passing dia pergi cheat player. Ish, tak serius ekonomi. Ah, pukul orang cepat lah. Kosong, cok. Baik, David. Ah, David Alfonso, David Alfonso. Tiba David Alfonso, ya tak? Asal dia tak ambil bola tu, saya dah arahkan dia ke arah bola. Peliklah Konami ni, geng. Dia dah arahkan dia ke arah bola untuk ambil bola. Tapi dia tak nak ambil bola tu. Wah, ini kacau ni. Come on, come on. Beckham nak gol ke Beckham? Lepak lu, lepak lu, lepak lu. Oh, eh, 1-0. 1-0 je, geng. Tak apa. Tapi gameplay padu eh. Eh, gameplay padu. Maksud saya, yang saya review bagi saya okey lah. Cancelo. Siapa? Kyle Walker. Okey. De Bruyne tadi. De Bruyne. Apa? Bruno. Boleh lah eh. Cuma si Martinez. Saya tak nampak sangat Martinez punya kegarangan tu. Okey, tak apa. Saya buat lagi sekali, geng. Kita buat lagi.